Pada tahun 2024 kita ada The Experts. Kali ini 2025 kita ada Magic Rompak. Dua-dua filem ni cuba buat benda yang sama. High stakes, high movie yang kononnya nak level up industri kita. Tapi aku perasan satu masalah besar yang menghantui filem mereka kita. Kita terlalu obses nak jadi Hollywood sampai kita lupa nak jadi kita. Untuk filem Magic Rompak ni the hype is there. Tapi bila kita peel off the layers, apa yang tinggal cuma sebuah naskah yang cantik di luar tapi kosong di dalam jom kita zoom in kenapa filem magic rompak sebenarnya adalah satu lagi letdown yang besar to be honest pada pendapat aku if you want to mimic a heist movie why on earth would you choose now you see me dalam dunia sinema global, Now You See Me tu bukan benchmark untuk filem heist yang bagus. Ia cuma sebuah filem popcorn yang penuh dengan plot holes. Tapi entah kenapa Adrian Teh dan pasukannya nampak sangat terpengaruh dengan vibe tu. Dari cara opening scene dia sampailah ke music score dia. Kalau korang tutup mata dan dengar score filem ni, korang akan ingat korang tengah tengok Jesse Eisenberg main kad. They are not try to do parody of that movie. They literally want to be that movie. Ada orang puji gila production value filem ni. Yes, it looks expensive. Tapi bagi aku itu masalahnya. Filem ni terlalu sibuk nak nampak mahal sampai dia lupa nak nampak real. The way they talk, the way they dress all looks fake as hell. What is going on here? Why are we keep doing the same thing over and over again? Am I missing something? Is this the local audience really want? Bila kita tengok data engagement kat X, ramai orang perasan benda yang sama. Ada orang tweet cakap, Magic rompak ni macam now you see ni, tapi bajet dia kena potong separuh and script dia tulis pakai ChatGPT. Bunyi memang pedas, tapi ada kebenarannya. Bila korang terlalu mencuba nak jadi orang lain, korang hilang identiti sendiri. Pada aku, localisation dalam filem ni rasa sangat surface level. Kita nampak KLCC, kita nampak pavilion, tapi kita tak rasa jiwa Kuala Lumpur tu. Watak-watak dia tak rasa macam orang Malaysia yang kita kenal. Diorang rasa macam caricatures yang cuba cakap gaya cool Amerika. Aku rasa kesian kat pelakon-pelakon filem ni. Zul Arifin, Shahnaz Ahmad, Nadia Nasa, ini semua adalah pelakon yang ada range. Diorang boleh berlakon. Tapi dalam Magic Rompak, diorang kena hianat dengan skrip yang sangat lemah. Satu masalah besar yang aku perasan ialah skrip dia suka sangat over explain. Show, don't tell. Itu peraturan asas filem. Tapi dalam ni, setiap kali ada plan atau twist, akan ada watak yang akan terangkan satu persatu apa yang tengah jadi. It's like the movie thinks the audience is dumb. And satu lagi ada juga orang cakap the chemistry between Zul Arifin, Nadir Nassar dan Amelia Henderson sangat mantap. Aku tak tahu celah mana chemistry yang dia nampak tu. If this is the type of quality lakonan korang rasa boleh diangkat, clearly our industry masih jauh ketinggalan. Dari segi komik relief pun sama. Nadine Nasa cuba sedaya upaya tapi jokes dia rasa sangat dipaksa. It's forced humour. Kita tak gelak sebab benda tu lawak, kita gelak sebab kita rasa awkward. Bila skrip gagal, pelakon sehebat mana pun tak boleh selamatkan filem tu. Zul Arifin nampak macam dia tengah autopilot. Shanas pula cuba nak bawa energi lebih. Tapi bila dialog korang poyo, energi tu jadi cringe. Filem ni gagal buat kita invest secara emosi dengan watak-watak ni. Who is the real protagonist anyway? plot dia bersepah sampai kita tak tahu nak sokong siapa. Kalau kita nak cakap pasal heist movie Asia yang berjaya, kita tak boleh lari dari membandingkan dengan jiran kita, Indonesia. Few years ago, aku ada tengok filem Mencuri Radin Saleh. Filem tu jauh lebih fun and sophisticated. Why? Dari segi stakes, kita tahu kenapa budak-budak tu merompak. Ada emotional weight, ada risiko nyawa dan keluarga. Dari segi character arc, setiap watak ada growth dan dari segi localization ia rasa sangat jakarta ia rasa sangat indonesia So bila kita bandingkan dengan Magic Rompak, perbezaan dia macam langit dengan bumi. Dalam Magic Rompak, the stakes are super low. Kita tak rasa takut pun kalau dia orang kena tangkap. No emotional loss. Kalau rompakan tu gagal, so what? Watak-watak dalam filem ni sendiri pun langsung tak ada tunjuk rasa risau kalau kena tangkap atau kena bunuh dengan gangster. Ada satu scene tu lepas dah kantul pun dia orang boleh lepak bersembang atas bumbung bangunan yang sama nak selesaikan masalah percintaan. What the fuck, man? Filem ni cuba terlalu keras nak jadi fun tapi dia lupa nak letak jiwa. Penonton tak boleh nak relate dengan watak yang rasa macam plastik and love story yang tiba-tiba muncul di hujung cerita. It feels like an afterthought. Macam pengarah baru teringat, eh kita kena ada scene romantik lah. It is so bad. Dan bila kita cakap pasal illusion, magic dalam filem ni rasa macam cheat code. Banyak sangat benda yang berlaku sebab magic. Ini yang buatkan logik filem ni runtuh. Penonton nak tengok macam mana kru tu selesaikan masalah guna akal, bukannya guna helah kamera yang tak masuk akal. Ini bukan magic, ini adalah laziness dalam penulisan. Lagi satu, untuk satu filem high jadi best, the antagonist pun kena hebat. Tapi dalam filem ni dia sibuk nak buat banyak twist dari fokus untuk bagi satu watak jahat yang memorable dan berkesan. Dalam magic rompak kita ada Tai Ping Hui sebagai Tan Sri Hamdan. Secara teori Tai Ping Hui ni legend. Dia ada presence tapi skrip buat watak dia jadi super lame. Dia adalah typical villain orang kaya yang tak ada depth. Dia cuma jahat sebab, well, sebab dia kaya dan skrip kata dia kena jahat. Watak antagonis ni gagal memberikan sebarang ancaman yang realistik. He is not intimidating. Bila musuh korang nampak lemah, kemenangan protagonis tu rasa tak bermakna. No satisfaction. Tapi kenapa? Kenapa industri kita terus buat silap yang sama? Adakah over reliance on visuals? Kita ingat kalau kita pakai kamera mahal and color grading macam filem Hollywood orang akan suka. Adakah no more original idea? Di mana kita asyik nak tiru apa yang dah dibuat dekat luar negara tanpa fikir macam mana nak buat dia rasa local? Engagement dekat media sosial, terutamanya dekat komuniti Letterboxd Malaysia, menunjukkan tahap frustration yang tinggi. Ramai penonton dah mula penat. Kita nak sebuah proper local heist movie. Kita nak tengok rompakan yang rasa macam ia betul-betul boleh berlaku dekat Maybank atau CIMB atau Pokong dengan cara yang genius, bukannya dengan cara baling daun terup yang boleh potong besi. Ada orang komen dekat TikTok, lagi best tengok berita scammer kena tangkap daripada tengok magic rompak. Ini adalah slap in the face untuk filem mega kita. Penonton dah evolve tapi cara penceritaan kita masih lagi ditakut yang lama. Tapi kalau korang jenis yang pergi panggung cuma nak tengok visual dan action, Magic Rompak delivers on that part. Adrian Teh memang pakar dalam bab action. Koordinasi berlawan, babak kejar-kejaran, semua memang top notch. The production value is definitely there. Tapi action without soul is just a technical exercise. Memang ramai yang puji visual filem ni. Yes, memang lawa. Tapi adakah itu cukup untuk korang duduk selama 2 jam cuma nak tengok lampu klip-klip? Bagi aku, jawapannya tidak. Bila korang keluar dari panggung, korang tak akan ingat pasal apa yang watak-watak tu lalui. Korang cuma ingat, oh, tadi ada scene magic yang tak logik tapi cool. Itulah masalah paling besar filem ni. Ia adalah sebuah produk, bukannya sebuah story. Ia direka untuk nampak cantik dalam trailer, untuk senang dijual ke platform streaming, tapi ia gagal untuk meninggalkan sebarang kesan dalam hati penonton. So, overall aku disappointed sebagai fan heist movie. Kita ada budget, kita ada pelakon hebat, kita ada teknologi, tapi kita masih lagi gagal buat sebuah filem yang relatable. Magic Rompak adalah mangsa kepada cita-cita pengarahnya sendiri yang terlalu nak jadi antarabangsa sampai lupa nak jadi diri sendiri. Influence dari Now You See Me tu terlalu kuat sampai dia jadi toxic. Copying the music, copying the vibe, copying the logic. Ia buatkan filem ni rasa macam sebuah parody tanpa sedar yang mahal kita perlukan filmmaker yang berani untuk buat cerita pasal orang Malaysia yang betul yang cakap macam orang Malaysia yang ada masalah macam orang Malaysia kita tak perlukan Zul Arifin jadi the mastermind yang cringe kita perlukan watak yang kita boleh rasa sakit dia rasa takut dia dan rasa menang dia Selepas di Experts dan Magic Rompak, aku rasa penonton Malaysia akan jadi lebih skeptical dengan genre heist dan itu adalah satu kerubian besar untuk industri kita. Magic yang sebenar bukan pada down trok tapi pada skrip yang boleh buat kita percaya pada sesuatu yang mustahil dan dalam filem ni magic tu langsung tak wujud. Alright, tu je yang aku nak kongsi untuk filem ni. Thank you for watching. Ciao.